Ya, sidangnya Pak Menteri. Terima kasih saya ucapkan kepada Yang Berhormat, Yang Berhormat. Pertama sekali, Yang Berhormat mengambil bahagian di dalam perbahasan ke atas rang Undang-Undang Bantuan Guaman Pindaan 2017, iaitu Yang Berhormat daripada Beruas, Kuala Selangor, Kapar, Bukit Glugor, Setiu, Bukit Katil, Kuala Kangsa, Sepang, Pasir Gudang, Puchong dan juga Kelana Jaya. Saya akan menjawab perkara yang dibangkitkan mengikut beberapa isu utama yang menjadi fokus kepada ahli-ahli Yang Berhormat. Ada ahli Yang Berhormat menyebut tentang pertama sekali isu berkenaan dengan pindaan yang menghadkan bantuan guaman kepada warga negara sahaja, bagaimana kedudukan bukan warga negara dari segi akses kepada keadilan dan sejauh manakah perkara ini mewujudkan dan menyatakan bahawa perkara ini mewujudkan diskriminasi. Sebenarnya Yang Berhormat, Yang Berhormat, pindaan ini tidak akan menafikan hak dan akses daripada mana-mana pihak untuk mendapat keadilan ataupun dalam bahasa Inggeris access to justice. Rasional bagi menghadkan kepada warga negara adalah bagi memastikan dana awam yang dibiayai oleh pembayar cukai dan kemudahan yang disediakan oleh kerajaan diberi keutamaan kepada rakyat negara ini. Keadaan ini juga sama seperti diamalkan di negara Singapura di mana bantuan guaman dihadkan kepada warga negara sahaja. Pada masa yang sama, warga asing masih boleh mendapat akses kepada keadilan daripada dalam access to justice dengan izin seperti agensi yang ada. Hari ini kita mempunyai YBGK, Yayasan Bantuan Guaman, yang YBGK juga turut memberi bantuan guaman kepada yang bukan warga negara, dan juga pihak mahkamah pula ada memberi bantuan guaman melalui assigned counsel bagi kes-kes yang membawa kepada hukuman mati. Selain itu, pihak kedutaan masing-masing juga memberi bantuan kepada warga negara masing-masing dan juga NGO-NGO yang berdaftar dalam negara kita. Berdasarkan pada penjelasan di atas, isu diskriminasi kepada warga negara asing tidak berbangkit. Kalau kita lihat daripada nota daripada Jabatan Bantuan Guaman, saya dimaklumkan secara menyeluruh memang kes-kes kes-kes bantuan guaman oleh warga rakyat bukan Malaysia tu tak begitu banyaklah. Kalau kita lihat pada tahun 2017 tak ada lagi. Pada tahun 2016 atau 2015 saya percaya hanya 30 orang saja. Jadi ini bermakna bukanlah satu keadaan yang begitu banyak di mana mereka terdiri daripada warga asing. Tetapi pindaan ini sebenarnya mengemaskini. Pertama sekali yang saya sebut dalam ucapan dasar saya berkenaan dengan tarif bantuan guaman yang kita letak pada pindaan ini. Sebelum ini tidak adanya tarif yang menetapkan definisi bantuan guaman dalam negara kita. Yang Berhormat daripada Beruas ada mencadangkan supaya peguam yang ramai dan kurang mendapat kes dijadikan sebagai peguam panel untuk membantu kes-kes bantuan guaman. Sebenarnya Seksyen 5 Akta 26 ini sedia ada sememangnya membuat peruntukan bagi pelantikan peguam-peguam swasta sebagai panel peguam. Sehingga 1 Ogos 2017, ramai 382 orang peguam swasta berdaftar sebagai panel peguam Jabatan Bantuan Guaman. Yang Berhormat juga telah menyebut tentang skop bantuan guaman perlu diperluaskan. Jawapannya, Jabatan Bantuan Guaman sedang dalam tindakan untuk mengkaji semula bidang kuasa bantuan guaman yang diberikan di bawah Akta 26. Yang Berhormat juga menimbulkan tentang mengambil panel peguam Jabatan Bantuan Guaman bagi mengendalikan kes jenayah melibatkan hukuman mati, capital punishment. Pelantikan sebagai assigned counsel bagi kes jenayah yang melibatkan hukuman mati adalah terletak di bawah bidang kuasa mahkamah. Jadi Jabatan Bantuan Guaman tidak bercadang untuk memasukkan bidang kuasa dalam kes hukuman mati di bawah Akta 26. Sebenarnya kalau kita tengok daripada jadual dalam akta asal pada Akta 26 ini, kes-kes jenayah ditetapkan kepada jadual, iaitu bagi kes, izinkan saya, dalam jadual jenis-jenis kes jenayah, Tuan Yang Di-Pertua.
pusingkan saya dalam jadual. Jadual ketiga adalah perihal prosiding jenayah. Jadual civil, jadual ketiga ialah perihal prosiding civil. Jadual kedua perihal prosiding jenayah, dan diwujudkan semua prosiding jenayah yang di dalamnya tertuduh tidak diwakili oleh peguam, mengaku salah kepada pertuduhan dan ingin membuat rayuan untuk meringankan hukuman berkenaan. Prosiding jenayah di bawah Akta Perlindungan Kanak-Kanak dan prosiding jenayah di bawah Akta-Akta Kesalahan Kecil. Setakat ini adalah dalam jadual kedua untuk kes-kes jenayah. Yang Berhormat, Kulai pula menimbulkan tentang diskriminasi. Ya, Yang Berhormat, Pocong. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Saya nak beralih kepada isu berkaitan dengan bantuan guaman kepada warga negara asing dan sebaliknya kepada warga negara kita. Yang Menteri, saya nak minta, apakah rasional di belakang keputusan yang dibuat ini? Kerana kalau kita lihat, saya setuju kalau kita lihat dari segi accused person, memang kita ada perbezaan di antara warga negara dan warga daripada luar negara. Tetapi kita kena faham bahawa kedua-dua mereka ini akan dituduh di mahkamah, dan di dalam mahkamah kita ada hakim. Dan sebenarnya bila peguam pergi ke mahkamah, tugas peguam adalah untuk membantu mahkamah. Jadi di mana ada satu kes, kes itu akan berterusan, dan hakim ini yang akan dapat faedah daripada hadir ataupun tidak seorang peguam di situ. Jadi bagaimana boleh kita lihat dari segi kewarganegaraan atau tidak, whether or not the person is a citizen, the case still goes on. Sistem kita juga tetap menyediakan satu sistem di mana hakim ada di situ dan perlu buat penilaian kes. Kita juga ada sistem di mana ada pendakwa raya, dan kita ada sistem perpolisan di mana kes itu akan berlangsung seperti kes biasa. So how does the fact that a person adalah warga negara dan tidak menjadi satu penilaian dalam perkara kita buat keputusan sama ataupun tidak kita nak berikan bantuan guaman? Yang Berhormat Menteri, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Pucung. Sebenarnya, Yang Berhormat Pucung ni sebut banyak kepada kes yang mana mahkamah melantik peguam, iaitu assign cases. Dalam hal ni, kita mesti tahu Akta Bantuan Guaman ni diwujudkan daripada tahun 1971. Di mana dalam semua negara, bila bercakap tentang bantuan guaman, mereka tidak boleh menafikan daripada memenuhi syarat utama, iaitu means test. Jadi bererti dalam semua kes yang memerlu bantuan guaman, mereka memenuhi syarat utama untuk means test. Dan sekarang diwujudkan syarat warga negara Malaysia. Sebab selain daripada interpretasi means test, yang mana kita bawa dalam pindaan ini, dulu dalam akta tu lama kita meletakkan jumlah kewangan, maknanya means test di segi pendapatan. Kali ini kita mewujudkan dalam pindaan itu keadaan yang agak berbeza, di mana penilaian kepada means test itu terletak kepada struktur yang akan ditetapkan. Jadi dalam perkara ini, bila kita tengok kepada warga negara, ia akan menjadi konsisten dengan isu pindaan kepada means test. Apa yang berlaku sebenarnya saya sebut tadi, access to justice oleh bukan warga negara tidak dinafikan dengan pindaan ini. Ini hanya terletak dalam kes bantuan guaman, tetapi dalam kes-kes lain, sama ada hakim melantik peguam, YBGK sendiri yang wujud daripada kewujudan peguam-peguam di bawah Bar Council, yang mana YBGK dipengusikan oleh Tan Sri Peguam Negara, memang memberikan khidmat kepada yang bukan warga negara. Dan YBGK juga, Yang Berhormat Pucung tadi tanya, Yang Berhormat Pucung sebut tentang isu kewangan kepada YBGK, yang mana Yang Berhormat Pucung mewujudkan bahawa seolah-olah macam pembayaran tidak dibuat oleh kerajaan. Sebab YBGK ialah juga dilihat setakat ini sebagai satu bantuan guaman yang dibayar oleh kerajaan tetapi melalui pintu badan peguam negara. Contohnya, pada 7 Mac 2001, YBGK diberi RM5 juta oleh kerajaan. 25 April 2012, RM10 juta. 9 Julai 2015, RM5 juta. 31 Mac 2016, RM25 juta. 20 Oktober 2016, RM25 juta. 16 Jun 2017, RM1.5 juta. Sejumlahnya, Kerajaan Malaysia, Kerajaan Barisan Nasional telah memberi wang kepada YBGK yang di majoritinya daripada Bar Council, yang kita pun tahu tak begitu, kata orang, 100% menyokong pada kerajaan.
mendapat 26.5 juta ringgit untuk bantuan guaman. Jadi maknanya pintu kerajaan memberi bantuan guaman adalah pada dua pintu. Satu melalui OJK, kedua melalui Jabatan Bantuan Guaman. Tetapi dalam Jabatan Bantuan Guaman, disebabkan oleh pindaan dalam Minstas itu, kita wujudkan supaya fokus kepada warga negara Malaysia. Berarti warga negara, bukan warga negara Malaysia, masih boleh mendapat bantuan guaman melalui pintu YBJK. Dan saya sebut juga tadi tentang peranan-peranan NGO dan juga kedutaan-kedutaan yang memang berada di mahkamah ataupun boleh dihubungi oleh mahkamah untuk kes-kes yang warga negara mereka terlibat menyebabkan boleh dilantik di bawah assigned counsel oleh hakim. Itu penerangan saya. Terima kasih Dato' Speaker, terima kasih Puan Menteri untuk penjelasan itu. Daripada situ, lanjutan daripada itu persoalan saya. Saya terima kasih kerana diberi maklumat yang begitu terperinci berkenaan dengan jumlah wang yang disalurkan baik kepada yayasan ataupun melalui Jabatan Peguam Negara. Kita lihat bahawa wang itu, dana dia memang besar telah pun disalurkan. Soal saya, walaupun kita sudah salurkan jumlah wang yang sangat besar itu, kenapa masih ada tertunggakan dan hutang-hutang yang sangat besar yang telah pun menjadi satu sebab yang mengakibatkan peguam-peguam tidak berminat lagi untuk mengambil bahagian di dalam skema ini, dan apakah langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan untuk mengatasi masalah itu? Terima kasih Yang Mulia Menteri. Pak Puchong, sebenarnya isu pembayaran dana pada YBJK adalah daripada Kementerian Kewangan, bukan daripada bahagian undang-undang. Jadi saya tidak boleh jawab kenapa ada tertunggak. Tetapi setakat ini, baki dana yang berbaki dalam akaun pengurusan YBJK setakat ini adalah ringgit Malaysia 1.29015.95 juta. Maknanya YBJK pun ada duit dalam akaun dia. Dan baki dana yang masih belum disalurkan oleh Kementerian Kewangan adalah sebanyak 85 juta. Ini antara Kementerian Kewangan dengan YBJK. Tapi saya mengambil poin daripada Yang Bomat, bererti bahawa dalam perkara pembayaran kepada peguam-peguam ni, dalam kes bantuan guaman tu, pembayaran profesional tidak diminta, hanya disbursement. Tapi dalam kes ini, saya rasa sebelum pembayaran dibuat, saya tak begitu pasti, tapi mungkin prosesan untuk pembayaran, untuk membuat kajian, pengesahan, pembayaran dan sebagainya. Itu jawapan saya setakat ini. Saya tidak tahu lebih kepada perkara ini. Yang Berhormat, hanya di situ kalau boleh Datuk Speaker. Yang Berhormat Menteri, boleh saya minta supaya satu kalau bolehlah satu jawapan bertulis diberikan, kerana saya perlu saya boleh bagi jawapan. Yes, I have to forward it back to them. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Kulai, Yang Berhormat, Yang Berhormat ada membawa isu tentang pendampingan legal companion, yang mana ramai Yang Berhormat, Yang Berhormat menimbulkan isu berkenaan dengan legal companion. Sebenarnya legal companion yang diwujudkan dalam Akta Bantuan Guaman Pindaan ini adalah sesuatu yang baru. Pertama sekali, legal companion ini tidak menafikan kanak-kanak yang terlibat untuk mendapat perkhidmatan peguam dalam mahkamah. Maknanya legal companion ini tidak menafikan mereka untuk mendapat khidmat peguam sama ada swasta ataupun daripada bantuan guaman. Tetapi legal companion ini yang diwujudkan, yang diterangkan dalam pindaan pada section ini adalah lebih kepada menawarkan perkhidmatan kepada mana-mana kanak-kanak yang menjadi mangsa di bawah Akta Jenayah Seksual. Dia boleh menghubungi pejabat Jabatan Bantuan Guaman di setiap negeri-negeri untuk mendapat khidmat nasihat legal companion. Maknanya khidmat nasihat di luar mahkamah. Apa yang berlaku selalunya dalam keadaan kes-kes sedemikian, kemungkinan bila laporan polis dibuat, kanak-kanak itu akan dihantar ke hospital dan kemungkinan Jabatan Kebajikan akan berada di situ. Tetapi pegawai daripada Jabatan Kebajikan mungkin tidak ada kemahiran di segi isu proses prosedur undang-undang. Dan kalau kita ingat dalam Dewan ini, di sesi yang lepas, saya bila membawa kepada akta itu ada menerangkan bahawa kes jenayah seksual ini yang adanya mahkamah khas daripada pejabat hakim ketua hakim negara memberikan arahan bahawa kes ini diselesaikan dalam masa setahun. Jadi dalam perkara ini, daripada task force, legal task force yang membuat penilaian kepada kedudukan akta ini sebelum dalam perbincangan, kita mendapat tahu dalam banyak keadaan, kadang-kadang kanak-kanak itu bila dia menjadi mangsa, dia masih di bawah umur, dan apabila kes pergi ke mahkamah, dia dah
dalam definisi sudah dewasa, dalam level sudah balik sebagai contoh, dan dia mungkin kadang-kadang kes dia tak nak jadi saksi sebab dia rasa segan dalam keadaan ini. Jadi dalam kes legal companion yang kita wujudkan dalam pindaan ini, supaya mereka boleh mendapat bantuan, perkhidmatan, nasihat guaman. Jadi itu memberikan sekurang-kurangnya kepahaman tentang proses yang berlaku. Jadi ini tawaran kepada khidmat yang diberikan oleh Jabatan Bantuan Guaman. Sebenarnya kalau kita lihat juga daripada statistik Jabatan Bantuan Guaman, sebenarnya pegawai-pegawai dalam Jabatan Bantuan Guaman setakat ini, tanya Deputi Ketua, adalah hanya seramai 82 orang saja. Panel Peguam adalah setakat 1 Ogos 382. Jadi dengan ada pindaan legal companion ini, harapan saya Peguam, panel Peguam ni boleh ditambah supaya bantuan ini dapat juga diberi kepada mangsa-mangsa di bawah Akta Jenayah Seksual Kanak-kanak. Jadi sebenarnya objektif adalah untuk memberi, menawarkan khidmat bantuan. Tapi ini tak sama seperti watching brief dalam mahkamah, sebab dalam kes watching brief, hakim yang memberikan kebenaran kepada Peguam untuk mewakili. Tetapi legal companion ini ialah hanya khidmat yang kita beri. Terpulanglah kepada kanak-kanak ataupun keluarga kanak-kanak tersebut yang mahu menghubungi Jabatan Bantuan Guaman untuk mendapat apa-apa bantuan. Dan kalau kita tengok dalam pindaan pada section dalam blue bill ni, yang berhormat, yang berhormat sekalian, kita telah memberikan breakdown kepada khidmat pendampingan guaman yang boleh diberi maksud menasihati, mendapatkan maklumat, mendampingi orang yang dibantu, menasihati penjaga, pelindung, dan juga ditambah kepada Ketua Pengarah Bantuan Guaman boleh pada bila-bila masa memberhentikan khidmat pendampingan guaman yang diberi pada orang yang dibantu. Maknanya ia datang daripada pembayaran bajet daripada Jabatan Bantuan Guaman. Maknanya kerajaan yang memberikan khidmat ini. Terpulanglah kepada mangsa ataupun keluarga mangsa yang memerlukan bantuan ini ataupun tidak. Sebenarnya Kelana Jaya tadi timbul tentang isu fee. Kelana Jaya cakap, takkanlah kanak-kanak pun nak dikenakan fee. Sebenarnya yang berhormat, kalau kita tengok kepada Akta Ibu, pada Akta Bantuan Guaman ini, kita tidak boleh lari daripada kuasa menteri. Dan kalau kita tengok pun dalam perkara ini, dalam expect fee, mana-mana orang yang telah layak bagi bantuan guaman di bawah akta ini ada dikendaki untuk membayar kepada Ketua Pengarah Bantuan Guaman fee pendaftaran sebagaimana ditetapkan oleh menteri. Maknanya menteri pun boleh tak tetapkan. Jadi sudah tentu secara logik dalam kes kanak-kanak akan dikeluarkan kemudian selepas pindaan ini, pindaan kepada jadual-jadual tentang isu pembayaran sebagai contoh. Takkanlah kanak-kanak kita nak suruh dia bayar, macam dia nak cari duit dengan dia jadi mangsa kemudian dia nak bayar. Nak katakan RM2 dulu pun ramai yang tak bayar. Dan yang berhormat tanya tentang, saya tidak ada keseluruhan tapi mungkin pegawai saya boleh bagi tentang jumlah berapa banyak perbelanjaan kerajaan bagi bantuan guaman setiap tahun. Sebentar lagi saya akan dapat, kalau tidak saya akan bagi jawapan bertulis. Tapi kalau tak silap saya, dalam anggaran saya lebih daripada 20 juta setahun di segi bantuan kepada pembayaran kepada Jabatan Bantuan Guaman. Tapi saya kena tengok di segi jawapan menyeluruh. Saya dapat ni. Peruntukan perbelanjaan mengurus Jabatan Bantuan Guaman 2013, saya baca tahun 2017 24,461,300, 2016 26,830,200, 2015 21,913,715. Juta. 21 juta, maaf. Juta. Maknanya semuanya juta. Iaitu campur emolument dengan perbelanjaan yang lain-lain. Jadi kalau kita tengok daripada bajet bantuan guaman dengan bajet YBGK, kita boleh cakap secara menyeluruh memang perbelanjaan begitu besar oleh kerajaan. Dan dalam YBGK pun termasuk juga pembayaran untuk bukan warga negara Malaysia. Jadi yang berhormat Limbang menimbulkan tentang... Menteri, minta maaf Menteri, kalau boleh. Terima kasih Datuk Sri. Ya, sila. Pertanyaan saya ialah, oleh kerana kita expand services kepada kanak-kanak yang didera secara seksual, berapakah additional cost? Ya, kalau kita punya budget dah 20, 20
katakan 20 juta setahun. Saya rasa expanding this to encapsulate this kind of offences, dia tidak akan banyak berubah, ya. Paling-paling pun 2-3% saja. Apakah pendapat Menteri? Yang Berhormat Kelana Jaya, saya cukup terima kasih pada soalan Yang Berhormat. Memang dengan pindaan ini, perbelanjaan kepada Jabatan Tuan Guaman kena tambah. Disebabkan legal companion sebagai contoh, dalam kes-kes jenayah seksual di negeri-negeri. Saya rasa daripada 82 peguam-peguam yang ada di bawah Jabatan Bantuan Guaman tidak akan mencukupi. Itu sebabnya panel peguam itu diperlukan untuk menjalankan kes-kes ini. Dan saya berharap bahawa bolehlah permohonan kepada bajet ini diwujudkan dalam bajet 2018 daripada bahagian undang-undang, sebab ini diperlukan. Dan kemungkinan saya tak tahu dalam masa yang terdekat boleh kita wujudkan satu pendekatan yang dibuat oleh negara-negara luar, yang mana legal aid ini dilihat sebagai satu tax deduction kepada GLC ataupun syarikat-syarikat berhad. Mungkin bila dia letak duit kepada kes-kes dalam kes-kes bantuan guaman, boleh diberikan tax deduction sebagai contoh. Itu mungkin boleh diperbincangkan dengan saya, dengan mesyuarat kabinet untuk membawakan structure. Sebab dalam semua dunia, dalam semua negara-negara di dunia, tidak boleh dinafikan antara sebab yang mana bantuan guaman itu tidak dapat diberikan secara sempurna ialah akses pada justice itu mahal. Dan kalau kita tengok YBGK sendiri sebagai yang dikendalikan oleh Bar Council, dalam segi disbursement saja berjuta, belum lagi professional fees. Sebab peguam hari ini tak macam dulu. Dulu peguam dia tak charge by the hour. Dan saya pun dimaklumkan oleh Bar Council bahawa mereka mahu mewujudkan satu pendekatan baru bagi chambering student yang membuatkan dalam kamar chambering student, supaya meletakkan masa secara mandatory kepada kerja-kerja bantuan guaman. That should be part of the structure untuk mendapat lesen sebagai peguam bela pengacara. Itu telah dicadangkan oleh Bar Council, dan pindaan kepada Legal Profession Act ini dalam perbincangan, dan kita nak mengkaji sama ada perkara tersebut diwajib diwujudkan sebagai satu prasyarat sebagai contoh. Yang Berhormat, tentang Limbang bertanya tentang kawasan yang jauh dan terpencil di pejabat Jabatan Guam. Saya memang cukup setuju, daripada 82 orang peguam yang di bawah Jabatan Bantuan Guaman, kawasan-kawasan luar bandar tu memang satu perkara yang cukup jauh untuk mereka mendampingi. Jadi bagi kawasan yang terpencil dan kurang kes permohonan bantuan guaman, Jabatan Bantuan Guaman akan menggunakan mod peguam panel bagi menyampaikan perkhidmatan bantuan guaman yang diperlukan. Selain daripada itu, klinik-klinik bergerak juga turut diwujudkan untuk memberikan perkhidmatan. Di Sarawak, seperti mana Yang Berhormat tahu, ada mahkamah bergerak. Dan mungkin ini bolehlah Sarawak Bar Committee ke mengkaji tentang wujudnya peguam bergerak dalam perkara ini. Yang Berhormat, daripada Bukit Glugor, tentang means test, ujian kemampuan yang dicadangkan dalam pindaan ini tidak menyatakan apakah ujian kemampuan yang ditetapkan oleh Menteri berbanding dengan Seksyen 15 dan Seksyen 16 Akta 26 membentukkan sumber kewangan. Pindaannya dicadangkan adalah setakat mana untuk meminda tata cara Menteri menetapkan apa-apa kriteria dan ujian kemampuan. Sebaliknya, Menteri masih lagi akan membuat ketetapan mengenai means test melalui perundangan subsidiari atau pemberitahuan yang akan dibuat dari masa ke semasa. Yang Berhormat, daripada Kulai menimbulkan tentang ibu bapa tidak mendaftar perkahwinan mempunyai tiga orang anak, terdapat isu berkenaan hak penjagaan terhadap anak tersebut. Permohonan hadir ke Jabatan Bantuan Guaman dan dimaklumkan tidak layak mendapat bantuan guaman, dan itu satu diskriminasi. Jabatan Bantuan Guaman mempunyai bidang kuasa tertentu seperti yang dinyatakan dalam jadual 2 dan 3 daripada Akta 26 asal. Bagi setiap permohonan bantuan guaman, jabatan akan meneliti merit kes dan fakta kes secara menyeluruh. Selain merit kes, Jabatan Bantuan Guaman juga akan menjalankan ujian kemampuan untuk menentukan permohonan yang layak dibantu sahaja diwakili. Tiada isu diskriminasi dalam kes ini kerana ada kriteria tertentu yang diteliti bagi setiap permohonan bantuan guaman. Yang Berhormat, daripada Jerantut menyatakan tentang layanan tidak mesra dan cawangan yang jauh daripada orang awam. Cadangan ini diambil maklum langkah-langkah penambahbaikan bagi aspek layanan dan aspek lain berkaitan perkhidmatan yang diberikan akan diambil kira dalam pelan transformasi. Jadi saya pohon pada Yang Berhormat, ada apa-apa kes daripada pegawai Jabatan Bantuan Guaman tidak mesra, tulislah surat pada saya dan kita akan menyediakan siasatan.
Tapi 82 peguam peguam di bawah jabatan dalam jabatan bantuan guaman nak mengendalikan kes. Saya rasa kadang-kadang dia nak senyum pun muka dia ketat lah Yang Berhormat, eh. Bukan senang nak jadi. Dan saya nak maklum pada Yang Berhormat, mungkin Yang Berhormat tak begitu ketahui bahawa banyak kes yang berdaftar di bawah jabatan bantuan guaman selalunya adalah kes-kes cerai-berai. Saya pun peliklah Tuan Yang Dipertua. Seolah-olah kes lain tak minat pada jabatan bantuan guaman kecuali kes cerai-berai. Dan masalah kes cerai-berai ni, Ketua Pengarah Jabatan Bantuan Guaman di belakang saya, bergaduh-gaduh nak cerai, lepas tu rujuk, lepas tu mengandung. Lepas tu fail tak tahu nak buat macam mana. Jadi pegawai di peguam-peguam jabatan bantuan guaman, banyak kes cerai-berai. Secara automatik rakyat menganggap jabatan bantuan guaman ni lah jabatan cerai-berai. Yang saya rasa tak patut. Sebab dalam jadual yang saya sebut, di bawah akta bantuan guaman ni, kes-kes yang disebut itulah, jenayah saya dah sebut. Dalam jadual ketiga, dalam kes civil, kalau Yang Berhormat tahu, mesti Yang Berhormat pun terperanjat bahawa bidang kuasa jabatan bantuan guaman ni luas. Perihal prosiding jenayah, prosiding civil dengan izin jadual ketiga. Akta perempuan bersuami dan anak-anak tu nafkah, ya. Akta pemerintah nafkah, akta perempuan bersuami kuasa nafkah. Prosiding berhubung dengan nafkah, jagaan, perceraian, harta seperceraian, hukum syarak, mahkamah, itulah. Hak tanggungan di bawah akta pampasan pekerja. Hak tanggungan di bawah akta penanam padi, macam mana Bukit Kata sebut tadi. Hak dan tanggungan di bawah akta harta pusaka kecil. Hak dan tanggungan mengenai tindakan sivil bagi ganti rugi yang timbul daripada kemalangan yang melibatkan kenderaan bermotor. Pengertian di bawah akta pengangkutan jalan. Hak dan tanggungan di bawah akta pemberi pinjam wang, hak dan tanggungan mengenai prosiding perceraian jagaan, hak dan tanggungan mengenai prosiding berhubung dengan penyewaan, hak dan tanggungan di bawah akta sewa beli, permohonan probet dan surat mentadbir pusaka, hak dan tanggungan di bawah akta pengangkatan dan tuntutan pengguna. Maknanya memang luas. Tapi yang menjadi kes-kes ni yang banyaknya kes cerai-berai. Yang menyebabkan, bukan saja seperti saya kata, bila dia dah cerai-berai, dah pergi ke mahkamah, kemudian dia rujuk, tu satu isu. Keduanya, dia mengatakan dia tidak mampu, tetapi dalam segi isu hadanah sebagai contoh, adanya kewangan di dalam prosedur mahkamah tersebut. Jadi ini yang menyebabkan kadang-kadang keadaan yang tidak difahami sangatlah, yang mana bagi Jabatan Bantuan Guaman ini, kita membuat pindaan ini supaya kita dapat memberikan pengkhususan kepada kerja-kerja yang perlu dibuat oleh peguam-peguam di bawah JBG. Yang Berhormat Pasir Gudang pula menimbulkan tentang kes yang dikendalikan JBG memakan masa yang lama. Dikatakan ada dakwaan pegawai JBG cadang melantik pegawai swasta jika ingin cepat. Kes-kes yang dikendalikan oleh Jabatan Bantuan Guaman melibatkan perbicaraan penuh yang memerlukan keterangan saksi-saksi yang diberikan seperti mana-mana kes. Mengikut kajian kes yang dijalankan, 50% kes yang dikendalikan berjaya diselesaikan dalam tempoh kurang daripada 1 tahun. Selebihnya tempoh penyelesaian kes adalah berdasarkan kepada kes-kes tersebut. Dan selalunya kes yang lama ini disebut di bawah kes-kes syariah dan juga sivil. Yang Berhormat, daripada Setiu tanya tentang jumlah ramai peguam, saya dah sebut tadi 82 pegawai kerajaan, panel peguam 382. Greg menyatakan bahawa Jabatan Bantuan Guaman hanya boleh mewakili orang yang dijatuhi hukuman, tetapi apa yang diperlukan oleh orang kampung, orang luar bandar ialah nasihat undang-undang. Bagi bidang kuasa jenayah, JBG hanya boleh mewakili orang yang mengaku salah, tetapi JBG juga boleh memberi nasihat guaman dalam beberapa perkara yang disebut dalam jadual 2 dan juga jadual 3. Yang Berhormat Stew menyatakan tentang fee, memandangkan supaya fee yang nominal bagi perkhidmatan dikekalkan. Seksyen 2B menghendaki bayaran fee, oleh itu ia mungkin akan menjadi penghalang pada orang yang tidak berkemampuan termasuk kanak-kanak. Saya dah sebut tadi, fee yang dikenakan pada masa ini setakat ini hanya RM2. Seksyen 2B memberi kuasa pada menteri untuk menetapkan kadar fee. Dalam masa itu, di bawah Seksyen 44 Akta Tafsiran 1948, kuasa untuk menetapkan fee dalam perundangan subsidiari termasuklah kuasa untuk mengecualikannya. Maknanya kuasa untuk mengecualikan itu adalah diberi kepada menteri yang bertanggungjawab. Statistik kes bantuan guaman setakat ini, jadual kedua di bawah Akta Bantuan Guaman,
pelakuan salah jenayah, akta kanak-kanak, akta kesalahan kecil, statistik 3 tahun bagi kes yang melibatkan bidang kuasa jenayah. Setakat ini dalam kes seperti mana yang Berhormat tahu, akta kanak-kanak 2001 bererti mereka yang mana yang dituduh adalah kanak-kanak boleh juga mendapat bantuan guaman setakat ini. Dan pada tahun 2015, 405 kes, 2016, 258 kes, 2017 setakat ini 24 kes. Jadi bawa akta kanak-kanak 2001 yang mangsa itu kanak-kanak, memang mereka telah diberikan bantuan guaman di pada tahun-tahun 2015, 16, 17 yang saya sebut tadi kepada Yang Berhormat, Yang Berhormat sekalian. Yang Berhormat juga telah menimbulkan, saya tu dia jawab limbang, Kuala Kangsa dengan jerantut Kuala Kangsa, apakah kelayakan dan kriteria bagi seorang pendamping guaman memberi khidmat pendampingan guaman pada Kuala Kangsa? Seorang pendamping guaman boleh terdiri daripada pegawai undang-undang yang mempunyai latar belakang undang-undang dan juga kepada peguam panel Jabatan Bantuan Guaman yang mempunyai beberapa tahun pengalaman. Walaubagaimanapun, kriteria-kriteria mereka yang berkelayakan adalah mengikut kepada Seksyen 32 2B, 2 bracket B yang dicadangkan. Dan jerantut pula, layanan tidak mesra saya pun dah jawab tadi. Saya rasa setakat itulah Tuan Yang di-Pertua, saya memberi jawapan yang mana saya tak sempat beri jawapan, saya boleh beri jawapan secara bertulis kepada Yang Berhormat, Yang Berhormat sekalian. Ya, terima kasih Yang Menteri. Ahli-ahli Yang Berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli Yang Berhormat yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Setuju. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Bantuan Guaman 1971. Majlis dalam jatuh kuasa. Fasal-fasal 1 hingga 12. Fasal-fasal 1 hingga 12 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Ya, Yang Berhormat Menteri. Tuan Pengerusi, saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dimaklumkan pada majlis sekarang. Ahli-ahli Yang Berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Ya, Menteri. Tuan Yang di-Pertua, saya mohon memaklumkan bahawa satu akta yang untuk meminda Akta Bantuan Guaman 1971 telah dipertimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujukan tanpa pindaan. Saya mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ada sesiapa yang menyokong? Saya mau menyokong. Terima kasih. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Bantuan Guaman 1971.